Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM akan melihat kembali tahap keboleh capaian rangkaian internet di kawasan pedalaman seluruh negara. Ini termasuk merangka untuk menyediakan satelit bagi meningkatkan capaian internet sejajar perkembangan arus digital. Keboleh capaian internet di seluruh negara pada masa kini ialah 87%. Manakala bakinya 13% di kawasan pedalaman tidak mendapat capaian internet. Timbalan menterinya, Datuk Zahidi Zainul Abidin berkata, selain menaik taraf dan memasang pencawang baru, pihaknya turut berusaha mendapatkan kemudahan satelit bagi membantu mencapai tahap rangkaian yang lebih laju dan baik. Ia juga dilihat selaras dengan saranan Perdana Menteri ke arah negara menjalankan ekonomi gig. Sekarang ini pembelian online dan sebagainya. Dan kalau lah maknanya tak ada online, apa semua wifi pun tak ada, jadi maknanya macam mana nak beli online. Jadi ini mana di luar bandar perlu mendapat kemudahan tersebut semua. Dan ini adalah usaha yang penting bagi pihak kerajaan, terutama daripada Kementerian Komunikasi, supaya luar bandar ni mendapat liputan bagaimana dapat luar bandar. Cuma kita kata laju yang tak laju tu, maknanya itu peringkat demi peringkat lah. Tetapi perlu mendapat kemudahan dengan liputan. Beliau berkata demikian selepas program sepakat Ad Community di Santan Padang Besar Perlis. Pada majlis berkenaan, Datuk Zahidi menyerahkan 20 dekoder MyTV kepada golongan B40 dan OKU selain turut melawat salah sebuah rumah penerima dekoder berkenaan. Beliau turut melawat kompleks baharu RTM Perlis serta menghadiri mesyuarat bersama agensi di bawah KKMM sebelum menjadi tetamu konti Perlis FM di Kangar.